Tarik lah. Roti bom menu kita. Assalamualaikum, selamat pagi. Day 2, hari kedua. Bukan aku eh? Bukan kau dengan muka aku. Selalu tengah masa sarapan hari ni. Bos baru bangun tu. So menu kita pagi ni, roti bom. Tarik. Kari kambing. Tarik sikit. Tarik. Tu dia. Tu dia. Ni bos. Mari. Ni bos. Dah us tengah naikkan drone dah sampai ke sana tu. Nak ke mana tu? Ini. Tu dia. Eh, ada wire. Nak pagi, jemput minum, jemput makan. Sarapan. Day 2 tu kau tak senai pandu ya. Mana? Kari kambing. Roti bom kita. Mana ada senai? Roti bom kita ni. Kari bantu. Morning. Roti bom kita. Mantap. Tujuh makan dah nanti. Belum nak. Okey, ni depan kita orang punya homestay. Homestay belakang sana. Jadi kita orang jalan ke arah pantai. Ya, Tuan D.O. kita. Tuan D.O. kita lepas berenang di laut. Test kamera masing-masing. Test kamera? Test kamera. Okay, Tuan. Okay, kita bergambar dulu kat Air Love Teluk Senangin. Teluk Senangin. Us, gambar. Okay, Daus dah buat hal. Daus dah mula buat hal. Dia panjat pokok. LB pun nak panjat. Tak jadi, ada kerengga. Tengah lompat kokrat kan. Tenggelam. Tu pun tak boleh. Ini kesan Daus lompat tadi. Daripada pokok tadi. Ada jual aiskrim kat tepi pantai. Pangku lah depan ni. Pangku? Ha. Oh, tu pula pangku. Wah ni, kita kat sini. Patutlah aku nak naik tadi dia sini. Dia tak bagi naik. Ha ni pangku. Oh, depan tu pula pangku. Tengok dalam map ni, pangku. Ke depan tu apa ni? Alah, depan tu lapangan terbang dah eh. Pangku dia. Ini. Alah, abang terbang kecil pun kecil. Dia pijak sini sedap lah, boleh pijak. Tak lembik sangat. Ramai orang di laut. Tangan dia tutup tu. Pasal kameranya kat bawah. Chai. Pasal lubang kameranya kat bawah. Chai.
Jadi tak dapat jabatan betul aja. Action. Tadi dah pula. Mana satu ni? Okay, kalau dia tengok trip dah 395 dekat 400 km. So baru refuel balik lah. Tadi masa refuel tu bar ada satu lagi. Kalau ikut boleh lagi lah kot. Pergi kalau campur reserve boleh ikut dekat-dekat lagi 100 km lagi. Mana boleh CV ni full tank boleh sampai 400 ke 500 lah. Okay, tu info satu. Alhamdulillah, kita dah selesai makan tarik balikan. Macam biasa, lampak tak sempat ambil video sebelum. Nama kedai dia. Maiden Corner, Kari Manaf Bagan Datuk. Ada share dengan Abang Napi, Haji Manaf. Manaf Bagan Datuk. Okey. Kita semua nak gerak pergi solat Jumaat. Kita dah sampai dekat, bukan kopi di sawah tapi colik di sawah, sebab tadi kita orang salah tempat. Bayi punya pasal. So kedai ni kat sana. Jom kita pergi sana dulu. Itu yang lurus tu. Kemas cantik. Baru tanam. Assalamualaikum. Salam. Lama tu. Boleh lah 2 jam. Jalan colik, jalan di sawah pergi tadi. Ni malah dah sampai. Tak ada lagi. Air malah tak ada. Main bagi dia. Apa kita makan ni? Udang, sotong. Apa yang ada lah. Nampak lapar tu bang. Tadi tak makan nasi tu. Barai. Jangan di bawah sepang kalau. Ini belajar benda yang sama lah. Terima kasih.
je sabak. Ada sesi santai khas untuk IC sabak. Belum bina lagi, belum bina. Dia cium lebih tu, takut.